Mat Tebrau. Terima kasih. Soalan saya nombor 8. Silakan Menteri Kewangan untuk menjawab. Terima kasih Datuk Yang Petua Untuk maklumat yang berhormat, setakat 31 Ogos 2025, jumlah keseluruhan ahli KWSP adalah seramai 16.5 juta orang dengan jumlah simpanan sebanyak 1.31 triliun ringgit. Meningkat 9.9% berbanding dengan 1.2 triliun ringgit pada tahun 2024. Daripada jumlah tersebut seramai 9 juta atau 55% daripada keseluruhan ahli KWSP adalah merupakan ahli aktif dengan jumlah simpanan sebanyak 1.07 triliun ringgit. Secara amnya, tahap kecukupan simpanan ahli boleh dilihat dari segi pencapaian simpanan asas mengikut umur iaitu RM240,000 ringgit pada 55 tahun. Untuk maklumat ahli yang berhormat, setakat 31 Ogos 2025, 23.9% daripada keseluruhan ahli KWSP yang berumur 18 hingga 55 tahun mencapai tahap simpanan asas mengikut umur. Peratusan yang rendah ini adalah dipengaruhi oleh faktor hampir separuh daripada jumlah ahli adalah tidak aktif mencarum. Jika dilihat pencapaian bagi ahli aktif uh, former pula, 38.8% daripada ahli aktif berumur 18 hingga 55 tahun telah mencapai tahap simpanan asas menikut umur. Pencapaian ini adalah peningkatan yang baik berbanding 30.4% pada akhir tahun 2022 iaitu kesan daripada pengeluaran-pengeluaran berkaitan COVID-19. Secara amnya, situasi ketidakcukupan simpanan persaraan adalah dipengaruhi oleh beberapa faktor seperti struktur gaji yang rendah, Umur yang layak untuk melakukan pengeluaran penuh iaitu 55 tahun adalah tidak selaras dengan umur persaraan Malaysia, caruman yang tidak konsisten serta kadar celik kewangan di kalangan rakyat Malaysia yang rendah menyebabkan kurang kesedaran terhadap kepentingan perancangan kewangan dan persaraan. Sehubungan itu, pelbagai inisiatif yang telah sedang dan akan dijalankan oleh KWSP dalam menangani cabaran dan faktor-faktor yang dinyatakan di atas sebagai langkah berterusan bagi membantu ahli-ahlinya mempunyai simpanan yang mencukupi untuk pesaraan mereka. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat terberau. Terima kasih Yang Di-Pertua. Seperti dalam jawapan uh, Timbalan Menteri, memang ramai pesara di Malaysia yang mencapai usia 55 tahun ini berdepan dengan risiko kehabisan simpanan dalam KWSP dalam tempoh singkat selepas membuat pengeluaran penuh. Keadaan ini memang menimbulkan kebimbangan terhadap kesejahteraan hari tua rakyat terutamanya dalam suasana kos sara hidup yang semakin tinggi dan jangka hayat yang semakin panjang. Maka kerajaan telah mencadangkan dalam RMK 13 untuk meneliti semula Kaedah pengeluaran simpanan KWSP termasuklah cadangan agar pengeluaran boleh dibuat secara bulanan seperti skim pencen bagi memastikan simpanan persaraan itu adalah lebih mampan. Maka soalan saya, apakah langkah-langkah yang sedang diambil oleh kerajaan untuk melaksanakan cadangan ini termasuk bentuk mekanisme atau modal pelaksananya dan bilakah dijangka dapat dimuktamadkan bagi memastikan kesejahteraan rakyat selepas persaraan benar-benar terjamin. Sekian terima kasih. Yang Berhormat Menteri, terima kasih datuk yang diputua, terima kasih yang berhormat terbau. Selaras dengan amalan baik pengantian pendapatan yang diberikan semasa usia tua hendaklah berbentuk pencen atau bayaran berkala dan bukannya bayaran secara sekaligus. Ini bertujuan untuk memastikan warga tua mempunyai jaminan pendapatan yang dapat menampung keperluan kehidupan sepanjang tempoh persaraan mereka. untuk maklumat ahli yang berhormat yang berhormat, laporan Jabatan Perangkaan Malaysia atau DOSM telah menunjukkan bahawa sebanyak 42% warga emas di negara ini hidup dalam keadaan kemiskinan relatif. Uh, relatif. Statistik ini mencerminkan keperluan mendesak untuk mengukuhkan struktur akaun KWSP agar lebih mampan dan responsif terhadap cabaran penuaan penduduk. Sekaligus memastikan simpanan persaraan yang lebih mencukupi dan berdaya tahan untuk tempoh jangka panjang. Walau bagaimanapun kerajaan ingin menekankan bahawa pada masa ini tidak ada perubahan polisi ke atas skim KDLSP semasa. Pilihan pengeluaran simpanan KWSP pada umur 55 dan 60 tahun kekal sama. Pada masa kini, ahli mempunyai fleksibiliti untuk mengeluarkan simpanan mereka secara sekaligus, secara sebahagian atau melalui bayaran berkala. Walaubagaimanapun, memandangkan keadaan yang sebenar sekarang, memang kita ada cadangan untuk memperkenalkan satu struktur akaun baharu yang akan diwujudkan apabila ahli mencapai umur persaraan minimum iaitu akan terpakai kepada ahli baharu yang mendaftar selepas tarikh pelaksanaannya sahaja namun pada masa pada masa akan datang jika telah kita laksanakan ahli yang sedia ada ingin memasuki cadangan itu pun boleh dilakukan. Secara asasnya, mekanisme struktur akaun ini terbagi kepada dua komponen. Iaitu simpanan fleksibel di mana boleh dikeluarkan pada bila-bila masa mengikut kehendak ahli. Dan yang kedua adalah simpanan pendapatan yang diagihkan secara berkala atau bulanan sehingga habis. Walau bagaimanapun cadangan ini sedang diteliti dan sebarang keputusan hanya akan dibuat selepas sesi libat urus yang menyeluruh dengan pihak kepentingan dan pertimbangan sewajarnya terhadap kepentingan jangka masa jangka panjang ahli. Jadi ini masih belum ditentukan di kita dalam kajian. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Yurlon. Uh, terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Yang Berhormat Menteri telah menyebut sebentar tadi bahawa dana milikkan KWSP mencecah hampir 1.3 trilion dan saya difahamkan bahawa KWSP juga telah memberi hutang kepada kerajaan persekutuan ini sekitar 183 bilion dan sedia maklum bahawa KWSP ini merupakan pemain utama di bursa Malaysia pengaruhnya terhadap pasaran adalah besar kerana saiz aset dia yang banyak KWSP melabur secara langsung dalam syarikat uh, yang tersenarai di Bursa Malaysia. Dia menjadikan satu institusi terbesar dan paling berpengaruh. Bagi tahun 2025, KWSP membayar dividen kepada ahlinya sebanyak 6.3%. Tetapi media melaporkan muta akhir ini, Bursa Malaysia kian merudum ringgit Malaysia dalam keadaan lemah dan sedikit sebanyak menjejaskan KWSP. Soalan tambahan saya ialah pertama, berapakah jumlah kerugian paper loss atas kertas sedang ditanggung oleh KWSP berikutan kejatuhan nilai saham yang dahulunya pembeliannya tinggi, kini harganya telah berkurangan dengan ketara. Kedua, berapa peratuskah syarikat-syarikat yang dikuasai oleh orang Melayu, Bumi Putera, daripada keseluruhan pelaburan KWSP tersebut dan yang akhirnya adakah KWSP turut memajukan projek-projek pembangunan secara komersial khususnya di tempat saya di negeri Kedah dalam menjayakan ekonomi Bumi Putera sama ada pertanian, perikanan, perkilangan, hartana, pembinaan hotel dan sebagainya lagi. Sekian tuan yang dipetua. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih eh tuan yang dipetua, terima kasih kepada Yang Berhormat Jalun. Seperti dinasihati oleh eh Yang Dipertua, saya hanya jawab satu soalan daripada tiga soalan tu. Jadi terima kasih, butiran terperinci berkaitan kerugian atas kertas bagi pegangan saham oleh Kedalu SP merupakan maklumat sulit dan sensitif kerana pendedahan maklumat sedemikian boleh memberi kesan langsung kepada harga saham sesuatu syarikat serta prestasi indeks utama di Bursa Malaysia. Tapi saya ingin tambah sikit ialah secara keseluruhan kedudukan kewangan dan prestasi pelaburan KWSP kekal kukuh serta berada pada tahap yang mampat. Sekian terima kasih. Terima kasih Muhammad dan Menteri. Bagaimana yang berhormat Menteri Kewangan nyatakan tadi kalau baca 24.3 tu jelas. Saya tidak boleh paksa Menteri menjawab pun. Cuma boleh atau tidak minta pertimbangan Tuan Petua jawapan yang tak sempat dijawab secara lisan di Dewan ini boleh dibuat secara bertulis. Untuk baki dua soalan lagi. Uh, itu saya serahkan pada Budi bicara Kementerian. Boleh Tuan Menteri? Okey, terima kasih. Baik, berikut kita ke majlis kesoalan yang ke-9. Saya mempersilakan Dr. Hajar Halimah.